tuan-tuan perempuan akan buka balik tuan-tuan apa yang tuan-tuan up kat Facebook tu, tuan-tuan akan gelak. Apalah aku 3-5 tahun dulu macam ni punya posting. Sebab tuan-tuan perempuan dah jadi orang lain. Cara berfikir lain, ilmu dah lain, bercakap lain, words yang keluar daripada perkataan tuan-tuan perempuan dah lain. Saya bermula tuan-tuan perempuan membina kekayaan ni tahun 2003 dulu lah. Saya mula bekerja tahun 2003. Baru kerja di KL, gaji sangat kecil. Harta tak ada, hutang je ada. Grad tu saya dah habis belajar tu dah ada 3 hutang. Dua PTPTN, satu Yayasan Pelajaran Johor. Okay. Harta tak ada lagi, hutang je ada. Dengan pendapatan yang kecil, memulakan kehidupan di bandar metropolitan Kuala Lumpur. Isteri tak bekerja, anaknya ramai. Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi rezeki anak kepada kami, suami isteri. Hari ini dah 8 orang, yang bongsu umur 5 tahun. Jadi dengan kenaikan gaji yang sangat sikit, pertambahan kos sara hidup yang sangat cepat, jadi saya dah lalui lah struggle tu. Saya dah lalui struggle tu. Sebenarnya di waktu kesusahan tu, sebenarnya kita paling banyak kita belajar ialah waktu kita susah. Jadi tuan-tuan, bersabarlah kita ketika susah tu. Dia memanglah kita susah, tapi Allah bagi banyak kesenangan lah sudut kecerdikan kita untuk mendapatkan ilmu. Kita lebih kreatif. Banyak. Dan saya sangat bersyukurlah lalui kesusahan tu. Kalau tak, saya tak menghargai nikmat kesenangan tu. Okay, jadi pengalaman susah tu, syukurlah. Okay, syukur. Ada kebaikan yang Allah nak bagi pada kita lah. Okay. Jadi hinggalah pada tahun 2013 saya dah resign. Hujung 2013 saya resign. Dan sampai sekarang saya tak bekerja. Tak bekerja tapi ada duit. Itu dipanggil tingkat kewangan dipanggil financial freedom. Apa kerja saya sekarang ni? Banyak bila saya sejak 2014 tu orang tanya saya kerja apa, susah saya nak jawab. Sebab saya memang tak kerja. Saya kerja dengan public school, saya tak kerja dengan public school. Saya kerja mengajar. Saya tak mengajar, mengajar. Saya nak sampaikan ilmu je. Kegembiraan saya ialah melihat kejayaan tuan-tuan dan puan-puan. Satu hari nanti, 2 tahun, 3 tahun akan datang, tuan-tuan berterima kasih kepada saya. Kerana mungkin hari ni turning point tu, oh, hari inilah aku belajar ilmu, mengubah kehidupan aku. Beza orang kaya dengan orang biasa ni, dua perkara tuan-tuan. Apa pun yang dia tahu dan apa yang dia buat. Beza orang kaya dengan orang biasa ialah apa yang dia tahu dan apa yang dia buat. Hasil yang berbeza lah daripada orang lain. Oh, sebab dia tahu apa yang orang lain tak tahu. Kalau maksudnya nak membina kekayaan ni, kita pun boleh, semua orang boleh jadi kaya, semua orang boleh jadi jutawan kalau dia nak janji. Dia ada kesanggupan untuk belajar apa yang orang kaya tu tahu, dan dia ada kesanggupan untuk bekerja. Macam mana orang kaya bekerja membina kekayaan? Dia pun boleh dapat benda yang sama juga. Saya rasa cabaran yang paling besar untuk saya membina kekayaan ialah tak ada ilmu. Waktu tak ada, bila tak ada ilmu tuan-tuan, ada duit banyak pun akan habis tau. Tuan-tuan jangan ingat kaya ni adalah pada duit. Bukan. Kaya bukan pada duit. Tuan-tuan, saya dah banyak pengalaman. Guru saya, Encik Syukur Hashim, dah banyak pengalaman. Yang jumpa orang yang ada duit banyak, 3 tahun je kembali kepada kehidupan dia asal. Masa bila dia dapat duit banyak tuan-tuan? Especially orang yang pencin tuan-tuan. Pencin tu dapat duit IKWSP, dapat tu duit, dapat ni, apa lagi dia yang dapat duit banyak. Personal loan tuan-tuan. Buat personal loan, tiba-tiba dapat duit banyak. Dulu zaman dulu personal loan boleh ambil sampai 100,000 boleh ambil personal loan. Tiba-tiba tuan-tuan ada duit banyak. 3 tahun cukup lah tuan-tuan, habis semua duit. Ilmu yang saya ajar tu praktikal. Dia bukan, sebab tu murid-murid saya nak belajar, saya bukan nak berapa banyak duit dia ada, tak. Berapa serius dia nak belajar. Saya akan ajar sampai dia berjaya. Tuan nak tahu, nak predict tuan-tuan kat mana 5 tahun akan datang. Tuan-tuan tengok circle tuan-tuan hari ni. Siapa tuan-tuan perempuan 5 tahun akan datang? Tengok circle. Hari ni siapa dengan tuan-tuan berkawan? Tuan-tuan Puan Fiza, siapa lagi Cik Fakrul yang ada hari ni team-team committee. Saya punya anak murid. Dia always mingle around dengan team. Orang yang ada mindset yang sama. Ada simpanan yang cukup. Bebas masalah hutang.
achieve financial freedom. Itu yang ada doktrin dalam pemikiran dia orang. Dia orang always bekerja ke arah tu. Tuan-tuan tengok 3 ke 5 tahun ke depan. Dulu saya cakap ni, dia orang tak nampak lagi. Tapi hari ni dia orang dah nampak dah. Apa yang saya cakap 3-5 tahun lepas, dia orang dah nampak dah hasil hari ni. Dia orang ni in the making untuk tengok result 3 ke 5 tahun ke datang lah. Dulu saya bercakap, follow saya ajar macam mana nak dapat passive income. Passive income kan, RM20,000 sebulan. Dulu dia orang tak ada lagi yang boleh dapat. Hari ni dia orang dah dapat. Sebahagian besar master dealer lah bawah saya, murid-murid saya level dalam public ke master dealer ni, passive income dia RM5,000 ke atas, 5 figure, RM10,000. Dan saya predict akan ada dalam 2 tahun ni, mana-mana murid saya di dalam public goal 200 network ni akan ada cecah income, passive income di 100,000. Saya predict, tengok 2 tahun akan datang. Jadi saya selalu pesan murid-murid saya, nak tengok dulu boleh, jalan sama-sama boleh. Jadi daripada tuan-tuan tengok, tak payah tengok lah, saya dah cerita dah 3 hingga 5 tahun dulu. Tanya yang dah ikut saya 3-5 tahun dulu, di mana dia orang sekarang. Membina kekayaan, saya selalu ulang, bukan tentang membina poket, tetapi tentang membina diri. Hari ni katalah tuan-tuan dalam kehidupan yang saving pun tak cukup lagi, mungkin ada hutang yang banyak. Suatu hari nanti tuan-tuan dah ada, dah capai financial freedom, waktu tu tuan-tuan perempuan dah orang lain. Tuan-tuan perempuan akan buka balik tuan-tuan apa yang tuan-tuan up kat Facebook tu, tuan-tuan akan gelak. Apalah aku 3-5 tahun dulu macam ni punya posting. Sebab tuan-tuan perempuan dah jadi orang lain. Cara berfikir lain, ilmu dah lain, bercakap lain, words yang keluar daripada perkataan tuan-tuan perempuan dah lain. Jadi membina kekayaan ialah tentang proses membina diri.